Video ini dibawakan oleh KWSP. Info lanjut selepas ini. Korang pernah tak kena situasi macam ni? Company kata, gaji you adalah RM5,000. Tapi bila you check dalam you pay bank account, yang masuk bukan RM5,000. Kurang sedikit. Mana pergi duit tu? Okay, jangan panik. Ini perkara biasa. First step, you dapatkan you punya payslip dulu. Selalunya HR akan emailkan setiap bulan, atau kalau you kerja kat company yang besar, you boleh download daripada sistem HR company tu. Payslip tu amat penting untuk you tahu dan faham kenapa KWSP memainkan peranan penting dalam kehidupan you. Nak tahu lebih lanjut? Kita tengok video ni sampai habis. Let's go! You tahu tak, 11% gaji you dipotong akan dimasukkan dalam akaun KWSPU. Nanti cuba you check dekat dalam you punya payslip, you buat kira-kira. Pastikan amount tu betul ya. Jangan pula you ada potongan gaji, tapi bila you tengok dekat dalam KWSP, akaun you sendiri, tak ada caruman masuk dalam akaun you. Untuk check you punya akaun KWSP, you boleh buat melalui iAccount. Kalau belum ada iAccount lagi, you boleh register ataupun pergi dekat cawangan KWSP yang terdekat untuk dapatkan temporary username dan juga password. Janganlah pula you kata kat I, you tak tahu ada wujudnya you punya payslip. Ha, yang itu bahaya. Dan akan menjadi kesalahan untuk employer kalau dia tak bagi payslip. Just so you know ya, gaji bersih you tu kurang daripada gaji kasar bukan sebab KWSP je, tapi ada juga potongan lain. Contohnya macam sokso ataupun kalau korang layak, ada potongan PCB, potongan cukai berkala. Kalau you tengok dekat you punya payslip, bagi contoh lah ya, you akan nampak dua items. Salah satunya dipanggil employee EPF ataupun potongan KWSP untuk pekerja. Yang inilah caruman daripada pekerja yang gaji bersih you kurang sikit tu kan. Ha, lepas tu you tengok pula yang ni pula, caruman EPF daripada company. Yang bahagian ni tak potong gaji, company ataupun you punya employer yang bayarkan. So you see, you ada dua source of duit ya, yang carumkan ke dalam account EPF you. Satu daripada diri you sendiri dan satu lagi daripada you punya majikan. Sebagai seorang pekerja, sebanyak 11% akan ditolak daripada gaji you. Tak kira lah you punya gaji ni berapa banyak. Tapi kalau you rasa you nak sumbang lebih daripada tu, you boleh jumpa dan bincang dengan HR company, isi borang KWSP 17A AHL untuk notify KWSP, dan you nak tinggikan sedikit potongan gaji you untuk dicarumkan ke dalam KWSP. Benda ni tak boleh buat suka-suka ya, you kena dapatkan kelulusan KWSP dulu. Untuk caruman daripada majikan pula, yang dia punya gaji kasar bawah RM5,000, company kena carum sekurang-kurangnya 13%. Maknanya kalau gaji you RM4,000, darat 13% adalah RM520. Ini datang daripada company ya. Dan kalau you earn more than RM5,000, company kena sumbangkan sekurang-kurangnya 12%. I cakap sekurang-kurangnya sebab ada company yang carumkan lebih daripada minimum figure ni. Yang I tahu adalah 15%, 18% pun ada. And this is something that you boleh find out ya, masa you nak apply untuk kerja. Jangan tengok gaji kasar je lah. Tanya company tu, apakah benefits KWSP yang you bagi? Berapa peratus yang company akan carumkan on my behalf? Lepas ni kalau you tengok dekat dalam punya payslip, you payslip gaji, ada bahagian penolakan gaji you untuk dicarumkan ke dalam KWSP. Tapi bila you check you punya online KWSP portal, you punya iAccount tu, tengok-tengok tak ada yang masuk ataupun figure dia tak sama. Penolakan gaji RM500, caruman employer RM600. Patut setiap bulan masuk RM1,100 lah dalam KWSP you. Tapi dalam penyata KWSP you, amount tu tak tally, tak sama. That is a red flag. Nampak macam company you tak bayar benda yang dia patut bayar pada you. Sebagai pekerja, you memang ada hak ya untuk dapatkan caruman KWSP. So kalau benda ni berlaku, you boleh pergi ke any KWSP branch untuk buat laporan. Siap-siapkan semua dokumen-dokumen yang penting. Contohnya you punya slip gaji, you punya letter offer untuk masuk kerja, ataupun you punya surat pelantikan lah. Jangan ditindas ya. Bila you mencarum ke dalam KWSP, untuk both lah, caruman daripada pekerja dan juga caruman daripada majikan, duit yang masuk akan dibahagikan kepada akaun 1 dan akaun 2. 70% daripada caruman akan masuk dalam akaun 1 dan remaining 30% akan masuk dalam akaun 2. Untuk akaun 1 ni, you cuma boleh usik selepas you betul-betul bersara. Ataupun you nak keluarkan daripada akaun 1 tu masuk dalam investment, biasanya unit trust lah yang telah diluluskan. Bukan semua unit trust boleh ya. Senang cakap lah ya, duit dalam akaun 1 ni, you tak boleh keluarkan ikut suka hati you untuk personal use. EPF tetapkan you dalam keadaan normalnya cuma boleh keluarkan pada umur 55 tahun sahaja. Okay, untuk akaun 2 pula yang 30% tu, you boleh keluarkan bila you cecah umur 50. Untuk akaun 1 tadi umur 55, tapi untuk akaun 2, 50. Tapi EPF faham, sebagai seorang manusia, you memang ada keperluan hidup sepanjang masa you tengah hidup lah sampailah you nak retire. Jadi EPF benarkan lah you untuk keluarkan duit ni untuk tujuan yang munasabah, yang tertentu yang dia dah tetapkan. Contohnya, as a deposit untuk beli rumah you, ataupun nak kurangkan baki hutang dengan bank. Maknanya anything related to rumah lah.
Sebab rumah tu penting. Ataupun untuk tampung you punya kos pendidikan. Tak kisahlah untuk you ke ataupun untuk anak-anak you. Dan boleh juga untuk tampung kos perubatan yang besar. Mana tahu kalau ada you ataupun ahli keluarga you masuk hospital, insurans dan takaful tak ada, nak bayar kos perubatan tu, boleh ya, duit tu dikeluarkan daripada akaun dua. Cakap pasal insurans dan takaful, you pun boleh beli ataupun subscribe kepada insurans dan takaful melalui iLindung dekat EPF juga. For the time being, hanya setengah insurans company dan takaful operator dan juga produk je yang ada kat situ. Tapi insyaAllah dia akan buat penambahan baik dan lebih banyak produk yang boleh dibeli dekat situ. Dan untuk our Muslim friends ya, since January 2013, you dah boleh gunakan duit dalam akaun 2 untuk tunaikan haji. Duit you dekat dalam akaun KWSP tu bukan duduk diam-diam je. Duit tu akan dilaburkan ya, dan you sebagai pencarum akan mendapat dividen daripada pelaburan ni. Dan dividen ni dibayar setiap tahun. You boleh nampak ya dalam penyata-penyata you. And dulu ada juga yang cakap pasal EPF ni duit dia conventional. Dia tak pelaburan dia dimasukkan dalam sistem-sistem perbankan conventional. Okay, tak ada masalah. Since tahun 2017, KWSP dah ada akaun syariah. So, sesiapa yang was-was ya dengan sistem konvensional, dia nak pelaburan duit dia tu berada dalam akaun-akaun atau counter-counter yang syariah compliant. Boleh buat pindahan. Tapi I tak paksalah. It is still up to you. Kalau kita nak bincang pasal prestasi KWSP ya, cuba you tengok kat table ni, ia tunjukkan prestasi KWSP for the past 5 years. And pada tahun 2017, KWSP postkan dia punya dividen yang paling tinggi. And overall, prestasi dia pun not bad. Jadi based on this, I rasa tak ada sebab boleh rasa terbeban untuk simpan duit dalam KWSP. And I nak highlightkan satu benda ni ya, you akan nampak perbezaan antara dividen yang diberikan kepada akaun syariah dan juga akaun konvensional. You perasan tak yang mana satu lebih rendah dia punya dividen dari tahun ke tahun? Kenapa ya? Yelah, macam cakap tadi, aset syariah ni terhad kepada counter-counter yang syariah compliant. Jadi adalah company yang best-best lah ya, yang dia tak boleh laburkan duit tu. Cuma you kena jaga niat ya, bila you nak buat pelaburan, you tak boleh lah tengok pulangan semata-mata. Last kali ya, kalau kita cakap pasal pulangan, mengikut Akta KWSP 1991, you dijaminkan minimum dividen of 2.5% setiap tahun. Ini yang dijanjikan. Tapi kalau you tengok dekat track record ya, KWSP for the past 5 years, 10 years, memang lebih daripada 2.5% pun kan. You pernah fikir tak berapa banyak yang you perlukan untuk bersara dengan selesa? Bila I cakap pasal selesa ni, it is very subjective. Definisi untuk selesa bagi you berbeza dengan untuk orang lain. Bagi sesetengah orang, duduk kat kampung, bercucuk tanam, lepak-lepak, dah cukup selesa. Tapi ada orang lain pula, dia kata dia dah bersara. Dulu dia kerja tiap-tiap hari, sekarang ni dah tak ada apa-apa nak buat, dia nak jalan-jalan. And dia tak nak jalan-jalan kat Malaysia. Dia nak jalan-jalan overseas. Ada pula yang tiap-tiap hari nak makan luar sebab tak nak masak lagi. Ataupun nak makan pula, nak makan yang mahal-mahal, nak yang ada standard. According to KWSP punya basic savings table, ya, pada umur 55 tahun, you kena ada minimum RM240,000. Sebagai savings. Termasuklah dalam KWSP dan juga dekat luar lah. But logically, kalau you bersara pada umur 55 lah tahun ni, life expectancy for a Malaysian adalah sampai umur 76 tahun. Maknanya secara puratanya, seorang Malaysian boleh hidup sampai umur 76, ada yang panjang sikit lah, ada yang pendek sikit. So kalau you bersara umur 55, you secara puratanya ada 21 tahun untuk hidup lagi sebagai seorang pesara. Dengan kos-kos barang yang dah naik, medical cost, ialah you dah tua semua kan, maybe akan masuk hospital banyak sikit berbanding dengan waktu you muda. Dengan kehendak you, you pay taste ya untuk jalan-jalan, untuk makan sana sini. You jawab sendirilah, I tanya ni, RM240,000 cukup ke? Ingat, untuk 21 tahun. And untuk pula yang sekarang ni umur 20-30 tahun, you nak bersara lagi 30 tahun lah ya, amount ni dah berubah. Amount minimum yang you kena ada pada waktu you bersara nanti bukan RM240,000 lagi. Dia dah jadi RM1 juta. Sebab apa ya? Sebab lagi 30 tahun because of inflasi yang berlaku sepanjang tahun setiap tahun. Okay? Inflasi bukannya dia berlaku setahun je. Tahun depan roti ni naik RM2 jadi RM2. Lepas tu dia maintain je RM2. Lepas tahun depan jadi RM4. Tak, dia boleh naik pada bila-bila masa. Tapi kadarnya dikira secara tahunan. Tapi for you yang nak bersara dalam masa 30 tahun lagi, 1 juta lah minimum yang you kena ada pada umur 55 nanti. Depends lah you nak bersara bila. And kalau boleh, simpan lebih banyak lagi lah. Sama macam situasi tadi, even RM240,000 sekarang ni pun, lagi 20 tahun pun rasa macam tak cukup. Lagi 30 tahun, you ada 1 juta pun, you akan rasa macam tak cukup. And takkanlah you nak rely on your kids pula. They are not your retirement funds. Diorang ada dia punya own family, dia punya own plans. Terutama sekali yang dah ada anak dan kena belanja duit untuk besarkan anak-anak tu. And of course, kalau duit you tak cukup untuk bersara, apa you buat?
kena sambung kerja lah beyond 55 tahun. Maknanya dalam kacamata kewangan, dengan hutang you yang tinggi dan keliling pinggang pada waktu persaraan, simpanan yang tak banyak mana, you tak layak untuk bersara. Maknanya you kena sambung kerja lagi lah ya. Dalam topik bersara ni, I dah buat banyak video-video. Contohnya video ni, bersara miskin. Ramai orang marah. Sebab benda tu dia terhantuk. Umur dia 45 tahun, I beritahu you, you nak bersara bila ni? Kalau tak cukup, kena sambung kerja. Dan kerja sampai tak ada. Nak ke? Dan of course, ada video yang lebih positif sedikit lah. 7 cara best untuk bersara. Cari je dekat channel I atau search je title tu dekat dalam YouTube. Sepanjang pandemik COVID-19, you ingat tak kerajaan ada benarkan pengeluaran khas yang dipanggil macam-macam lah. I Lestari, I Sina, I Citra. Dan yang baru-baru ni ada pengeluaran RM10,000. I panggil dia I RM10,000 lah. I tahu bukan semua ambil peluang untuk keluarkan duit. Tapi ramai yang buat lah. Dengan pengeluaran-pengeluaran ni, sebenarnya you ambil duit daripada diri you sendiri yang akan datang. Lebih kurang sama je lah bila you ambil pinjaman peribadi. Yang kena bayar balik tu adalah diri you yang akan datang. Since konsep dia sama, compounding returns. Personal loan, you kena bayar profit capital bank. Tapi bila you ambil duit daripada account capital SPU, you deny yourself compounding returns. Dan ini akan memberikan impact yang besar ya kepada you punya persaraan. And of course, kalau you nak top up balik ya, secara sukarela duit ke dalam KWSP, lagi bagus dan sangat digalakkan. You boleh naikkan you punya potongan gaji sendiri ya, daripada 11% jadi 12% atau 13%. Tapi macam cakap tadi, you kena bincang dengan HR dan kena dapatkan kelulusan KWSP. Dan ada cara lain juga. You boleh buat caruman pilihan sendiri. Maksudnya, you masukkan duit you sendiri ke dalam account KWSP you tu. The maximum amount yang you boleh buat adalah RM60,000 setahun. I tahu memang ada banyak mulut-mulut jahat yang cuba nak sebarkan dakyah. Cakap EPF ni membazir. Tak penting pun. Lebih baik letak duit dekat tempat lain. Yes, betul. It is duit you. Memang it is up to you nak letak duit you kat mana. Tapi I nak ingatkan, takkanlah you nak kerja sampai akhir hayat. You benarkan sejumlah wang guaranteed untuk you punya retirement fund. Bukannya EPF potong 100% pun gaji you. Gaji dia potong sebanyak 11% je. Lagi 89% tu, you buatlah apa you nak buat. Kalau you hebat, you ambil lah whatever yang you ada tu, you lamburkan dekat tempat lain. Pun boleh juga. Yang 11% tu dan yang company tolong carumkan tu, itu adalah yang paling teruk lah. Yang you boleh ada sebab dicarumkan setiap bulan sebagai kewajiban seorang pekerja. Punyalah KWSP nak you prepare untuk you pay retirement, diorang ada providekan khidmat nasihat persaraan ataupun Retirement Advisory Service RAS. Khidmat ni percuma ya untuk semua ahli KWSP. You boleh jumpa diorang, you boleh consult dengan diorang apa yang you perlu buat based on apa yang you ada sekarang ni. Mana you ada harta-harta lain dan juga hutang-hutang lain. Cerita dekat dia dan dia akan bagi tahu you apakah langkah-langkah yang you boleh ambil. Termasuklah ambil produk-produk kewangan yang sesuai dengan keadaan you. Salah satu sebab RAS ni diwujudkan adalah sebab ramai ahli KWSP umur 54 tahun dan ke atas, jumlah harta dia adalah kurang daripada RM50,000. And this is very alarming. Dan ada juga kajian yang menunjukkan peratusan besar ahli KWSP lepas bersara keluarkan duit persaraan tu, duit yang dikeluarkan tu mampu tanggung diri dia untuk 2 sampai 5 tahun sahaja. I nak cakap dia belanja besar ke ataupun duit tu memang tak cukup ke, susah nak cakap, case to case basis. Tapi nampak gaya orang macam ni kena sambung kerja balik. Sebab itulah you kena rancang dengan betul dan you boleh gunakan khidmat RAS ni secara percuma. Biarlah bersusah-susah sekarang, belanjalah kehidupan you based on 89% gaji kasar you. 11% tu you tutup mata lah, biarlah dia masuk dalam tabung lain, tak boleh sentuh sampailah dah tua, supaya you boleh bersenang-senang kemudian. Tapi as you know, I bukannya tak kasih you untuk berbelanja. You cuma kena belanja ingat dunia, ingat persaraan, ingat akhirat. Untuk yang kata, mana tahu boleh hidup sampai 55, jawapan I adalah you pun tak tahu you akan hidup tak sampai 55. Mana tahu bila you hidup lepas 55, you nak buat apa? Nak menyusahkan anak-anak, nak menyusahkan taxpayers yang lain? Tak boleh. Kita hidup ni kena senang-senangkan orang lain. Kalau tak mampu nak senangkan orang lain, jangan susahkan orang lain. Thank you very much. You guys are awesome. Benda ni mudah. Fikir jauh ke depan. Jangan fikir sekarang saja. Enjoy sekarang. Yang penting adalah bila you dah retire nanti, you tak terkedu bila tengok you kena sambung kerja balik semata-mata untuk hidup. Padahal orang lain dah bersara sebab dia plan dia pergi persaraan dengan betul. Dan Assalamualaikum.